Okay, murid. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita sambung pembelajaran kita. Latihan. Okay, membuat latihan. Okay, sebelum awak buat latihan, kita kena baca dulu. Baca dulu petikan. Ada di dalam buku teks. Muka surat 4. Muka surat 45. Okay. Arahan untuk latihan ini ialah, okey, kita akan baca petikan di dalam buku teks, akan baca petikan bersama-sama. Kemudian awak gariskan mana rangkai kata yang kita belajar tadi. Mana rangkai kata? Okey, awak akan gariskan rangkai dalam petikan ini. Gariskan, awak tulis semula di dalam buku tulis. Okey, tulis semula di dalam buku tu. Tulis. Okey, mari kita baca bersama-sama. Okey, baca dan fahami. Baca dan fahami. Rumahku syurgaku. Rumahku syurgaku. Dapur ialah ruang untuk memasak. Terdapat pelbagai peralatan yang ada di dapur. Antaranya termasuklah peti sejuk, tuyuk nasi dan mesin pengisar. Selain itu, terdapat meja makan, alas meja, tudung saji dan mangkuk dan lain-lain lagi. Mak suka masak nasi lemak, kari ikan, sambal sotong, gulai daging dan sup sayur. Mak saya memang pandai memasak. Masakan emak sungguh enak. Lawan nak dengar lagi, awak ulang balik recording video tadi. Okey, awak ulang balik, awak dengar dari semula. Okey, lepas baca tu sambil baca, awak gariskan rangkai kan. Contoh rangkai satu saya bagi iaitu peti sejuk. Okey, ini ialah rangkai kata peti sejuk. Okey, awak gariskan. Lepas tu awak tulis di dalam buku tulis. Awak tulis di dalam buku tulis. Tulis hari ini juga tulis ikut sila keluarkan dan tulis semula petikan. Okay, tadi rangkaian kata iaitu peti sejuk. Salah juga satu peti sejuk. Rangkaian kata yang lain awak tulis di bawah ni. Dah siap? Hantar gambar, ambil gambar dan hantar di grup Telegram Pendidikan Islam. Okey, kita pada hari ini. Terima kasih. Soalan murid boleh tanya di dalam grup Telegram atau PM personal ustazah. Okey.